Barisan Nasional Chairman Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi said MIC Vice President Datuk C. Sivarraajh has the right to remain seated in the Dewan Rakyat as he still has 14 days to appeal against a recent election court's decision. Dr. Ahmad Zahid said Section 36A of the Election Offences Act 1954 stated that an MP facing a situation like Sivarraajh has the right to remain in the House within the 14-day appeal period. Ini tidak adil kepada ahli Parlimen Cameron Highlands kerana laporan atau hukuman secara betulis itu akan mengambil masa. Sedangkan tempoh yang diberikan hanya 14 hari. Oleh demikian, kami ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional menuntut supaya keputusan yang dibuat itu dapat ditarik balik kerana akuilah bahawa jika kesilapan, kami akan maafkan. Tetapi jangan kerana kononnya mahu memihak dengan tidak melakukan sesuatu keadilan, maka keputusan itu dibuat. The election court had nullified Sivarraajh's victory in the Cameron Highlands seat as it had been found beyond a reasonable doubt that he had given bribes to get votes. Earlier, Barisan MPs staged a mini-walkout just 10 minutes before lunchtime after Dewan Rakyat Speaker Datuk Muhammad Arif Mat Yusof ejected Sivarraajh from the House.